Hai Assalamualaikum semua. Hari ni aku nak cerita sikit macam mana kita nak walk through PMO. Basic features of PMO. Once korang dah register dengan Public Mutual, korang akan pergi ke laman web ni, laman web PMO ni, and then aku akan ajar korang macam mana nak walk through apa basic features lah, senang cerita. First thing korang boleh buat is register dulu, tekan butang register now dekat bawah tu. So first step, korang tekan accept, and then bank account ni korang letak bank account korang, nanti duit akan deduct daripada situ. Jika korang jangan lupa nombor telefon and unit trust consultant. Kalau korang guna agent servicing, korang minta dia orang punya agent code atau dia panggil UTC code. Isi number letters macam biasa, klik next. Okay, dari sini korang carry on macam biasalah untuk step 3 dan 4. Okay, korang pergi PMO balik. For this case aku guna aku punya account. Once korang dah sampai portfolio page ni, korang akan nampak domestic market performance and also foreign stock market performance. Korang boleh view later. Next kita nak bergerak kepada view accounts. Sini ada cash scheme dengan EPF scheme. So far tak ada apa-apa fund lagi yang diinvest. Dekat tab tu biasalah ada cash and EPF macam aku cakap tadi, and also PRS. Sekarang di bahagian paling penting, open account. Di sini nak korang start untuk pump duit korang. First, korang tikkan bahagian equity dekat filter page tu, and then dekat bawah tu ada syariah based only for Muslims. For non-Muslims, korang boleh uncheckkan box tu. Now kita pilih satu fund favourite aku, Sustainable Millennial Fund. Itu adalah sebuah equity fund yang minimum investment sangat rendah. Next step adalah di top up. Ini adalah kalau ada existing fund, korang boleh top up. Simple. DDA ni adalah auto debit. Siapa-siapa yang malas buat manual investment boleh buat DDA. Bahagian ni untuk switch funds. Let's say korang dah puas hati dengan satu fund ni, boleh switch ke another fund. Make sure switch dengan advice consultant korang. The next step adalah untuk redeem. Kalau siapa nak withdraw duit daripada situ, korang dah puas hati dengan cash, boleh pergi ke redeem. Bahagian analytics, di sini kita boleh check performance satu fund tu macam mana, dia punya pricing semua tu. Di belah kiri ni ada sedikit info detail, background details pasal fund tu. Bawah ni ada top 5 countries yang bila korang pump duit dalam fund tu, dia pergi ke negara mana. Dan dia punya industry juga, top 5 sectors, top 5 companies. Contohnya Apple ada kat situ, Microsoft sekali. Dan di atas sebelah kanan sikit ada fund price, korang boleh check. In this case dia 36 cents, paling tinggi dia achieve 37, paling rendah 28 cents. Di bawah tu adalah dia tunjuk graf. Korang boleh adjust parameters dia untuk tengok dia punya market trend tu ikut korang punya time frame. Last but not least is statement and fund reports. Di sini korang boleh check fund reports, annual reports, statements dan sebagainya. So ni lah bila korang dah register dengan Public Mutual. Ni the first thing yang korang akan hadap. Sekarang tu aku nak kongsikan. Aku Daniel. Thanks for watching.